you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan Bugi dan pada semua yang ada Alhamdulillah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Tuan Ayah Apa khabar Tuan Ayah? Ah, khabar gitu gitulah Khabar orang dah setengah abad macam ni lah Baik-baik Aha. Ha. Cuma hari ni cerita dia baru je tadi ah. ah. Cerita pelik rasanya Yang ni cerita pelik Tapi penuh dengan nasihat Yang memperansangkan Dan juga ada juga yang Mengejutkan jugalah Ah, apa yang mengejutkan tu? Ah uh, kita mula dulu okey. Baik-baik. Okey, tadi tiba-tiba je baru je kejap-kejap tadi datang seorang sosok seorang laki ataupun pak cik tiba-tiba datang duduk mandang sayup je. Kita pun pandang lah pak cik tu. Satu pak cik tu tunduk je dan kita pun bertanyalah, "Kenapa pak cik?" Pakcik nak cerita pun pakcik malu Tapi pakcik rindu hmm. uh, Tapi itulah Kalau boleh diceritakan Pakcik ceritalah uh, Macam itulah hmm. Pakcik ni memang seorang perawat Dan juga seorang yang tegas hmm. Dan susah nak senyum uh, Dia mempunyai Tiga orang anak Seorang lelaki dua orang perempuan. Masa kecil hingga dewasa, dia boleh cerita, dia pendek cerita. Dia agak sukar untuk tunjukkan kasih sayang kerana dia seorang perawat yang sentiasa diganggu oleh makhluk-makhluk tersebut dan juga orang-orang hantar -orang tak puati dengan dia. Dan dia bukanlah perawat Dukun ke bomoh yang tak elok ni mm -hmm. Dia juga perawat Boleh katakan perawat Islam jugalah katanya Boleh kita anggap ke perawat Islam lah Dia dengan zikir, dengan selawat Tapi cara dia tu Lebih suka pakai setangi Dia suka pakai barang mana mm -hmm. Pakai kemian apa semua Sehinggalah satu hari tu Anak dia kerap sakit Boleh kata tiga-tiga anak dia kerap sakit dan apabila dia berubat kejap elok kejap sakit balik kejap elok kejap sakit dia faham tapi yang anak ni yang agak dah dewasa ni hmm. cuba pergi berubat ke tempat lain dan apabila tiga-tiga ni lah pergi tanpa pengetahuan bapaknya dan ada di antara perawat mengatakan bapak dia ada saka dan saka itulah yang Mengganggu anak-anak dia Sehinggakan kalau boleh Apa yang perawat tu cerita Memang dia nak Kalau boleh nak bunuh semua anak-anak dia Itulah saka tu Sebabkan bapak dia tak bagi makan lah Tak bagi apa lah Dari segi cerita ni lah Sehinggakan Telah lama Bertahun Anak dia tinggalkan dia Tinggal dia duduk seorang dan Cuma bapak dia tu yang kata Pak Cik tu seorang yang tegas Memang suka nak tunjuk ego Nak kata ego mungkin ego tinggi kot Tapi rasa bukan kerana ego tinggi Tapi sebabkan sentiasa Ada sahaja makhluk-makhluk yang mengantar Dan dia juga menolong orang Dan mungkin ada orang yang marah dekat dia Terlalu ramai membuatkan menghantar Menjadi seperti saka dan sebabkan apabila difahamkan balik apabila bapak dia guna setanggi gunakan kemian gunakan jenis kayu-kayu dan juga gunakan kain kapan apa semualah jenis-jenis tumbuhan ha, tu kelebihan bapak dia ni jenis perawatan jenis tumbuhan tanah apa kan So banyak orang mengata betul lah tu bapak dia main jin. Sebenarnya kalau ikut bapak cik kata aku tak main jin. Itu petua sahaja. Yang tanah balik tanah Yang air balik air Dan juga asak-asak kemian pada aku Itu wangian Aku tak mampu nak beli minyak wangian yang mahal-mahal Aku gunakan yang itu ha. Tapi sehinggalah anak dia salah faham Dan meninggalkan dia Bila dia fahamkan beli Disiko juga Menjadi seorang perawat Yang cuba mempertahankan anak Daripada segala sakit Tapi apabila pergi berubat Orang tuduh bapak menggunakan anak percaya. Ialah sakit pelik-pelik kan? Yang agak teruk. Itu je sebesar sikit. Sehinggalah pakcik tu menitikkan mata tinggal seorang diri. Dan bila tu pakcik tinggal kat mana? Dia tak nak jawab. Dia pandang, dia senyum, menitikkan mata je. Tiba-tiba macam ni lah pakcik. Sebenarnya kenapa pakcik? Pakcik cerita hati-hatilah pada semua manusia yang jangan yang jahat dia kata jahat yang jangan yang baik dia kata baik. Itu je pakcik tu pesan. Jadi rasa macam pelik tau. Kenapa pakcik dia cakap macam ni? Dan juga tiba-tiba je pakcik tu uh, nak kalau boleh pakcik nak minta sesuatu boleh. Ah ni dah pelik eh rasa dia kan. Minta apa pakcik? Anak jangan risau. Tolong fatihahkan kat pakcik. Anak pakcik tak pernah fatihah. Pakcik meninggal pun diorang tak tahu. Nak tolong doakan pakcik ya. Aku dah, cerita aku nak aku sendiri nak nangis ni. Pakcik tak tahu dah kat mana diorang. Pakcik rindu kat diorang. Dan bila aku fatihah memang aku nampaklah jenazah tu. Pocong. Dalam keadaan muka sedih dan pergi itulah cuma kita sasamalah kepada kepada semua yang masih hidup janganlah lupa doakan salah silah keturunan ibu bapa dan apa semua bila aku dengar macam ni aku pun dah menitik air eh, mata dah aku nak cerita inilah cerita baru tadi je itulah kalau tak ada apa cuma aku cuma minta pada semua sekurang-kurangnya arwah tersebut dapat apa duduk dalam keadaan tenang al fatihah Bismillahirrahmanirrahim Itu je lah tu pergi cerita dia Yang agak sadis dan Aku pun tak agak memahami Dia bercerita dan aku Bercerita mungkin ada unsur-unsur yang Penting di dalam ni Mungkin untuk anak-anak ataupun apa Ialah di bulan baik ni kan Dan apa yang dia ceritakan Walaupun sejahat mana bapa Belum tentu anak akan faham Kasih sayang seorang bapa Itu yang boleh aku sampaikan Janganlah sampai tak nak melawat Sampai bapa dah tak ada pun Tak ada siapa yang tahu Anak-anak tak ada siapa yang melawat Itu je lah penyampaian yang boleh cerita eh uh, antara inilah cerita pelik ya cerita pelik mistik bukan cerita hantu cerita apa tak ni cerita pelik dan mistik dan pada yang lain tak ada apa saya pulangkan balik pada Tok Bugis tak tahan saya rasa nak nangis okey Tok Bugis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih perkongsian daripada Tok Ayah jarang-jarang sekali Tok Ayah nak request selalunya beliau um, beri peluang kepada orang lain untuk bercerita tapi bila beliau request tadi saya dah dapat rasa ini mesti ada satu benda yang penting nak disampaikan memang penting terima kasih Tuan Mr. Sam memang penting untuk kita renung kembali renung sejenak mana-mana di kalangan kita jangan tunggu ibu atau bapa kita atau siapa juga suami kita ke isteri kita ke anak-anak kita ke jangan tunggu bila dah berpindah alam barulah kita nak sampaikan Al-Fatihah itu orang tengah hidup pun tak ada masalah boleh disampaikan dihadiahkan Al-Fatihah itu ya apatah lagi orang yang dah tak ada cerita macam tu ayah tadi tu pakcik tu berubah-ubahnya dah tak ada dengan izin Allah di bulan Ramadan ini Allah beri izin kepada paci tersebut untuk bertemu dengan seorang dan orang yang terpilih itu adalah tu ayah. Kenapa tu ayah? Mudah aja. Bukan bahasa beliau hebat, bukan bahasa beliau pandai, bukan bahasa beliau arif tentang benda-benda mistik ini. Tetapi tu ayah ada salurannya boleh disampaikan antaranya dalam live ini. Manalah tahu Ada di kalangan penonton saya ini merupakan waris keturunan Ataupun anak-anak pakcik tersebut Atau kalau bukan warisnya Mungkin di kalangan kita 200 lebih orang ini Yang mungkin bersikap seperti anak pakcik tersebut Renung-renungkan bersama Sebab itu dia kata jangan bila tengok orang jahat orang itu jahat Terima kasih Bang Zuki Jangan tengok orang itu baik Orang itu baik sepanjang masa Faham? Faham maksud saya ya? Itulah yang Pak Cik itu cakap Arwah itu cakap kepada Tua Ayah sebentar tadi okay? Terima kasih Suziana Hasan kerana follow saya Yang mana belum follow saya Ayuh 200 lebih orang ini Yang mana belum follow saya Ayuh follow saya Saya live setiap Isnin hingga Jumaat Jam 12.30 malam Terima kasih follow saya Inilah dia aduan seram anda boleh kongsikan kisah. Terima kasih kasih kerana follow saya. Ayo follow saya yang mana belum follow. Jangan malu-malu. Anda boleh kongsikan kisah seram ataupun kisah mistik pengalaman daripada anda atau pengalaman daripada kenalan anda, ahli keluarga anda. Boleh. Waalaikumsalam. Anda boleh kongsikan dengan kami dengan cara naik kota. Request naik kota, okey? Tuan Hashima, silakan. Ah uh, saya tahun 90-an saya pergi ke Taiping Perak lah. Taiping saya kursus kat sana. Di, di Taiping tu ada di Bukit Larut Perak lah Bukit Larut Perak Jadi saya bersama kawan-kawan ni berkelah lah Di hujung minggu waktu tu uh, Kursus tamat Jadi kita orang berke berkelah lah Dalam 5-6 orang lah Bukit Larut, Bukit Larut adalah tempat yang Stigma dia agak tinggi lah Cita-cita dia Kat di situ agak kawasan Kalau di Taiping tu dia orang tahulah apa tu Bukit Larut <coughs> Kawasan yang terjun lah saya mandi mandi kawan-kawan ramai-ramai kat situ lah. Uh, happy lah kawasan tu. Jadi... <coughs> kita pergi hujung minggu lah. Saya ingat dalam ayah itu lah. Uh, mandi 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 makan makan makan. Jadi... Uh, saya ringkaskan pendekkan cerita lah. Uh, lepas tu dah... Menjelang lebih kurang... Dah nak maghrib lah. Jadi saya... Saya ada satu kawan nama dia Kalau saya tubuh nama dia ajak lah Dia adalah ha, kawan saya Satu bilik lah tu Satu khusus uh, Kita orang dah berkumpul lah Sempat untuk gerak balik lah Daripada kawasan tu Selepas berkelah apa semualah Jadi uh, Saya nampak si Razak ni Dia berada di atas Di kawasan uh, Naik tangga ke Bukit Larut tu lah uh, Dia saya, dia tak memandang saya lah dia pandang eh, pada tempat lain saya tegur dia Razak Razak jomlah kita balik hari dah maghrib kan okey saya pergi kat dia dia makin naik tangga tu dia naik tangga lagi satu step lagi satu step dia saya tak boleh langsung tak. ya tak boleh langsung yeah? ke belakang dia tak boleh langsung saya kata Razak jom kita balik hari dah ketika tu hari dah makin gelap lah, dah dah, dah, dah gelap saya kata Razak jom kita balik je kat hari Hari makin gelap macam kan dah, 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 dah nak, nak grip. Saya ingat, saya ingat dalam tiga atau empat kali lah. Empat kali tu saya rasa, saya rasa dah tinggi dah tu. Dia berada di kawasan yang cukup tinggi. Hati saya dah tak, tak berapa sedap dengan dia tu lah. Sebab, tapi sebagai kawan, tapi pergerakan dia agak laju lah tuan. Dia punya step tu saya tak boleh kejar. Bila saya pergi situ dia pergi naik tiga tangga, empat tangga, lima tangga. Hingga satu mas satu ketika tu saya rasa macam saya tak rasa saya rasa macam tak sedar hati lah. Saya rasa ni bukan bukan razak ni kata kan. Ini ada benda lain ni. Tapi dekat situ dia ada tangga. Sampai satu tangga yang dia belok tu ke masuk ke kawasan, kawasan hutan tu saya dah tak ikut lah. Jadi saya rasa panduan saya saya kena turun balik. Saya turun ke bawah tu saya turun ke bawah macam biasalah. Jumpa kawan-kawan pun tanyalah bising lah dengan saya. Dia kata kenapa sampai naik atas bukit larut yang tinggi tu. Dia kata kan apa cari? Kawan-kawan saya pun tak dia kata tak dia tak nampak siapa-siapa pun. Yang anehnya, yang anehnya si Razak ada kat situ. Razak ada kat situ. Saya kata, "Eh, hmm. bukan Razak ada dekat situ. Yang orang ha, nampak tadi siapa ha, Dia tegur pula saya. Kenapa pergi naik atas bukit dia tu? Dia tegur saya, kenapa pergi naik atas bukit? Saya kata sekarang ni, saya ingat Saya ingat kau yang ada naik atas bukit, kan? Saya pun ikutlah Dia kata dia dah lama duduk dekat dekat Masa saya naik bukit tu, dia dia, dia mandi Dia mandi kat situ, lepas tu dia naik Lepas tu dia pelik kenapa saya naik atas bukit Lepas tu dia kata dia tunggu saya kat situ Dia kata dia dah lama, kenapa naik atas bukit? Kita, dia orang semua pelik lah, kenapa naik atas bukit kan? Saya cerita lah Masa saya pergi ni atas bukit tu, saya memang tengok bentuk wajah dia dia pakai baju warna coklat semua, seluar putih. Saya kejar dia. Saya saya pergi dia laju. Saya pergi dia laju. Saya pergi dia laju. pakai sampai lah hampir ke dia masuk hutan hilang. Terus saya balik. Kata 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 rasa dia memang ada kat situ. Dia ada dekat situ. Dia tak ke mana-mana pun. Jadi panduan dia kalau nak pergi terjun ke apa ke kalau dah sampai kalau boleh jangan sampai waktu maghrib lah. Jadi kami, kami ni kami kami langgar je waktu tu. Ya tak terfikir apa. Ha, nasib baik lah. Kalau saya teruskan mungkin saya hilang macam acap lah. <laughs> mungkin tak jumpa. Sebab berkemungkinan, berkemungkinan ada berlaku. Berkara ni berlaku saya tengok macam itulah yang selalunya kita akan terasa. Sahabat kita kan kalau kawan nak rapat dengan kita kalau kita rasa dia pergi jauh tu kita nak follow macam mana Tapi sebenarnya kita telah diolahkan Ke uh, benda lain lah uh. Unsur-unsur lain yang bawa kita ke arah tu Nasib baik saya tak sesat lah ha, Dia agak tak sesat ha, Inilah tiga cerita saya pada malam ni baik, Yang baik. saya rasa Bolehlah kita Dengan perkongsian sama bersama-sama Mungkin ambil aktiba ke dan sebagainya kan ya. Sebenarnya kalau kita bercerita pasal Uh, tentang seram ni dia, dia sebenarnya dia ada kesimpulan dia supaya ada panduan pada kita lah sebab Betul. view view kat sini ramai yang tak tahu mungkin tak faham apakah langkah kalau kita masuk hutan saya pun tak berapa pandai juga mungkin tak tok boleh bagi panduan ke petua ke seperti mengelakkan perkara-perkara itu berlaku lah sebab <coughs> saya tengok daripada Tok pun banyak pengalaman Tok yang mencari orang, orang yang hilang dan sebagainya kan. Ah, Mereka ada mungkin... follow saya juga. Ah, ha, jadi kita pun nak tanya juga lah. Ada satu, ada satu cerita lah Tok eh. Saya ada sahabat-sahabat saya nak tahu pengalaman lah. Kalau Tok ada pengalaman tentang acap ni, dia orang nak tahu jugalah. Sebab ada yang cerita tu banyak versi. Tapi versi yang saya rasa versi malam ni saya nak nakkan special edition daripada Datuk lah kalau Atuk faham tentang cerita acap tu lah. Ini daripada kawan-kawan yang habis tahu saya lah. Kalau dapat diceritakan balik lah. Versi tu lah. <laughs> InsyaAllah. Haa ok. Berkata uh, rasanya tiga cerita ni dah cukup. Hmm. Ada lagi cerita yang saya simpan dulu. Simpan dulu malam berikutnya ya. Malam berikutnya. Uh, terima kasih tu bagi saya Sama -sama. naik. Sama-sama. Uh, Sahabat-sahabat semua. sembang uh, seram. Yang penting tidak seram tapi menyeramkan. Iya. Yeah. <laughs> okay tu. Uh, okay. Selamat, selamat pagi, selamat bersawu. Baiklah. Itu aja lah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih perkongsian Tuan Hasima. Ya, okey lah. Yang pertama sekali tentang kehilangan ini, perkara ini sensitif eh? sebab ahli keluarga beliau mendapat banyak reaksi daripada pengamal perubatan, daripada ustaz, daripada perawat, daripada orang bijak pandai dalam bidang mistik ini. Eh? Banyak version ada. Terima kasih Tuan Pelik naik. Jadi ini yang saya punya jawapan. Yang pertama sekali, tak perlulah cari lagi. Tak perlu. Kalau-kalau cari pun, risau jumpa bukan acap. Tetapi mengaku sebagai acap. Faham ya? Ha, bukan acap yang betul-betul. Acap. Copy paste. Dia yang mengaku sebagai acap. Okey. Okey yang kedua. Hmm. Lah nak cakap ni. Saya bagi conclusion dua kemungkinan aja lah ya. Sama ada betul-betul dia dah pergi ke alam sana atau yang kedua minta maaf saya cakap begini. Ini bukan satu jawapan tetapi conclusion kemungkinan. Maafkan saya kalau ada waris acap yang mendengar live ini berkemungkinan telah dibaham oleh binatang buas berkemungkinan ya saya tidak mengatakan dia dah kena baham tidak berkemungkinan sebenarnya saya ada satu jawapan tapi saya tak nak cakap antara dua itulah ya sama ada benar-benar dia dah ke alam sana alam sebelah atau dia telah dibaham oleh binatang buas dalam dua tu saya ada satu jawapan sebenarnya tapi saya tak nak cakap. Sekiranya saya sebut satu jawapan di situ. Anda akan pegang. Dan di situ juga akan tersebar kepada family-family dia. Saya tak mahu benda itu berlaku. Ha, jadi saya cakap dua conclusion. Sama ada memang di alam sebelah sana ataupun telah dibaham oleh binatang buas. Kesimpulannya tak payah cari. Tak kiralah dia masih hidup ke. Tidak dibaham oleh binatang buas. Atau dia di alam yang sana. Kalau engkau cuba panggil juga, ini saya bagi jawapan ni. Kalau kalau dia berada di alam sana, kau cuba panggil juga. Ini ibaratkan ikan lompat keluar kolam. Berapa lama boleh hidup? Fikir-fikirkan. Ikan sembilang sekalipun yang boleh hidup di darat setelah lompat atau ikan puyuh dah lompat daripada kolam. Berapa lama dia boleh menggelitik dekat situ? Mati tak lama-lama? Macam itulah seorang manusia yang telah lama di alam sana, kita bawa juga keluar, ia tidak sama dah. Ibarat ikan lompat daripada kolam lah tu. Alamnya bertukar kan? Tak boleh lama di dalam. Kan? Macam itu. Eh? Yang kalau kata binatang buas, berkemungkinan. Sebab kawasan di sana itu, kawasan pencarian itu, radius pencarian sangat besar. Dan hutan perak kau tahu tak? Gimau. Negeri Sembilan Perak Pahang Johor. Ini semua bersambung ni. Eh? Bersambung sambung sambung Perak. Bersambung sambung sambung laluan Gimau semua tu. Selangor pun Gimau eh? dia turun. Eh, ya dia tadi. Puyu dia menanam lama tu. Dengan syarat walaupun dia dia men men menanam diri dia di dalam lumpur sekalipun kalau ada air dalam lumpur itu, dia basah, dia lembap, tetap boleh hidup. Ikan puyuh, ikan haruan, yang jenis-jenis boleh hidup dalam lumpur. Tapi cuba atas kering, atas tanah yang kering, boleh hidup lama tak? Ah, ha, gitu. Terima kasih yang Gat ya. Jadi, secara logik akalnya kalau dia siacap nilai eh, kalau dia terpisah tu tadi sebab dia nak buang kecil konon-kononnya, atau dia mungkin dipanggil dia terasa terpanggil untuk ke situ atau dia nampak rakan-rakan ikut situ sedangkan orang ikut sini dia nampak orang ikut situ dia pun ikutlah habis lah benda ni selalu berlaku ya bukan saja kepada acap malah kepada orang lain rakan-rakannya ke sana dia ke situ sebab dia tak nampak rakan-rakan itu ditutup pandangan dia yang dia nampak belah sana dibuka pula pandangan yang gaib ni tadi nampak rakan-rakan dia dekat situ sedangkan itu copy paste daripada malu halus menyerupai rakan-rakan dia jadi hati-hati nasihat saya tak perlu mencari kalau Allah berkendak orang yang hilang di alam sebelah itu akan balik sendiri insya Allah tak ada yang mustahil dia akan balik sendiri seandainya Allah berkendak itu atau di alam sana itu mengizinkannya pulang kalau dia tak izin, itu yang saya cakap tadi. Kau paksa juga bawa keluar, waalaikumsalam. Kau paksa juga, keluarkan, keluarkan. Dia bukan alam kau, keluarkan. Ha, boleh, mayat. Faham tu? Ini pengalaman saya juga mencari orang hilang. Saya bukanlah sehebat sahabat saya, jas dan yang lain-lain tu, tidak. Ini pengalaman saya mencari orang hilang dan orang hilang tu dijumpai selepas tiga isi pulang rentetan dia sebelum mayat maafkan saya cakap sini kalau ada waris dalam ini ya abang Lee dan uh, manja dan sebagainya Dah cakap mesti bersalah ha, beginilah lepas tiga hari saya pulang jumpa mayat sebelum pulang tu hanya Allah saja yang tahu macam mana kita berurusan dengan perkara gaib itu saya tak perlu ulang balik lah apa saya cakap dengan makhluk gaib tu gini, gini, gini. Tak, tak, tak. Ini bukan konten untuk cerita tentang cari orang hilang ke, uh, memanggil bunian ke apa. Tak, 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 tak. tak. Saya nak bagi tahu aja, bukan senang berurusan dengan alam sebelah sana. Bila kita paksa juga sebab waris nak walaupun jasadnya, walaupun dah mati sekalipun, kita nak jasad, nak kuburkan. Jangan sampai cucu-cucu, juju anak-anak ni semua tak tahu nak pergi mana, kubur tak ada. Ha, jadi itulah dia ha, Itulah dia perjanjiannya Yang tiga hari saya balik mayat tu jumpa Oh bukan senang Bukan senang Akhirnya jumpa Mayat lah macam saya cakap tadi apa Keluar je daripada kolam Mati Ikan Ikan tu Dalam air Dia berpindah alam ke darat Mati ha, Macam itu